Negeri Melaka, Presiden itu sudah pun bersedia di semua parlimen menunggu masa saat ketiga semboyan dibunyikan. Dan insyaAllah berdasarkan keputusan pilihan raya yang lepas, sambutan yang diberikan oleh rakyat memberikan mandat kepada sebuah kerajaan yang stabil, akan kita buktikan juga pada pilihan raya umum yang akan datang ini bahawa bersama-sama kita membentuk kestabilan demi sebuah kemakmuran. Itu kata Pengerusi Barisan Nasional BN Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, mengulas mengenai persediaan menghadapi pilihan raya umum PRU ke-15. Katanya BN Melaka bersedia dan hanya menunggu ketetapan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menentukan tarikh PRU 15 yang dijangka boleh dijalankan pada bila-bila masa sehingga Mei tahun hadapan. Suka tak suka, pilihan raya ini tetap akan ada sehingga tarikh matangnya iaitu bulan 5 tahun hadapan. Jadi kalau diukur daripada sekarang dah bulan 9 ke bulan 5, masanya tak lama. Jadi di antara waktu itulah dikira supaya parlimen boleh dibubarkan pada bila-bila masa. Fikiran dan pertimbangan ini terpulanglah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk memberikan tarikh yang sesuai. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri program sumbangan petrol dan kit makanan anjuran Fazil Group di Petronas Masjid Tanah hari ini. Hadir sama pengarah Fazil Group, Datuk Seri Muhammad Fazil Syafi'i.